Hari ini keluarkan masa kumpul betul-betul. InsyaAllah yang mana boleh digunakan pakai, silakan ambil sebagai panduan dan rujukan. Yang tak boleh digunakan pakai, anggap gurauan. Saya tak nak sangat kata bercakap style akademik. Saya lebih suka santai. Andai kata terkasar bahasa, saya lebih suka cakap bahasa kaku. Terkasar bahasa, mohon maaf, bukan niat saya nak berkecilkan sesiapa. Sesungguhnya saya nak motivate. Nak motivate bangsa kita supaya bangun semula, bangkit semula daripada tidur. Kita masih tidur lagi. Maaf cakap, kita masih tidur. Walaupun kita dah keluar daripada pandemik, sekarang endemik, jadi kita dah endemik dah beransu-ansu, tetapi kita masih tidak nampak hal itu dalam perniagaan. InsyaAllah saya tunjuk pengalaman sekalipun saya, pengalaman saya daripada Malaysia, daripada Malaysia sampai ke luar negara. Macam Tuan Haji Saiful tadi, mana Tuan Haji dah tolakkan? Ada urusan lain. Okey, dia ada saya berhad ikut, bukan ramalan lah, ikut apa yang saya tahu. Bila ada saya berhad saya ke luar negara, saya berbalik daripada Bosnia. Siapa dah pergi Bosnia? Bosnia sebelah Bosnia, Montenegro. Bosnia 4 hari, kita pergi 10 hari, 6 hari melancong. Siapa yang tak minat melancong? Kan? Tak minat melancong? Minat. So semua minat kan? So tanam kita-kita, ikut saya, bawa produk kita, kita promote dekat dunia. Sampai itu kita melancong. InsyaAllah bulan 8 kita akan ke Jordan. Okay. Selepas Jordan kita akan bagi rega negara-negara yang tak pernah dengar. Saya pun tak pernah dengar. Alhamdulillah dah sampai. Rusia dah sampai, Croatia dah sampai, Hungary dah sampai, Montenegro dah sampai, Bosnia, UK.